Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Kita bagi view sikit dekat swimming pool. Kita sekarang berada di JB. JB. Sesi cuti-cuti Malaysia. Cuti-cuti asyik mengadap mesin, mengadap handset je boleh hijau kat muka kan. So kita sesi cuti-cuti Malaysia, yang mana kita... Hai, assalamualaikum Norin Atan. Kita bawa kawan-kawan live view lah sini. Bawa kawan-kawan live view. Kita relax jap. Aduh. Relax jap. Bawa kain kacang. Rusia ajaib. Siapkan kursi. Bye. Aduh. Masa untuk berehat. Masa untuk berehat. So hari ni kita nak buat sedikit sharing berkenaan dengan SCF token, yang mana SCF token telah naik harga daripada 10 sen pergi kepada 28 sen. Dan hari ni, bukan hari ni, semalam dia dah naik harga pacak terus. Dia naik harga pacak terus kepada $1.1. Harga dia naik $1.1. Pada kawan-kawan yang dah register, kita baru lepas register tadi, Bro Azmi punya account, datang-datangnya harga dah terus $1.1. So kita boleh check harga dekat dia punya apa ni, SCF punya exchange, yang mana dia ada exchange sendiri dekat dalam apps wallet dia. So boleh kawan-kawan simpan di sana. Kalau tak reti simpan tak apa, kita boleh set upkan dengan kos upah hanya RM50 sahaja bosku. Kita siapkan A to Z sampai deposit, sampai akaun terus jalan. So akan terima profit dalam masa 48 jam lepas kita depo. Lepas depo 48 jam akan dapat profit lah. Sampai bila dapat profit? Sampai kita bawa keluar duit kita kan. Kita bawa keluar je tak adalah lagi profit. So bagi kawan-kawan yang nak dapatkan profit dengan SCF token, boleh menyimpan di sana. Currently mata wang yang diterima ialah Ethereum. So kawan-kawan boleh beli dulu Ethereum dekat Binance ataupun dekat Remitano, ataupun kawan ada orang yang kenal lah, KY saya, orang yang kenal dia jual Ethereum, boleh beli dengan dia, trusted peer to peer, dan menyimpan di sana. Akan dapat sebulan dalam, kalau $100 akan dapat 8%. Akan dapat 8%. $500 akan dapat 12%. $500 akan dapat 12%. Dan lebih dari tu ada dia punya tangga-tangga income. So pakailah duit income tuan-tuan untuk bawa family berjalan. Cuti-cuti Malaysia bosku. Sekejap lagi nak pergi, apa ni nama dia, ada wedding nak pergi. Dan pagi ni kita pergi mandi swimming pool kejap. Bawa family mandi swimming pool. Bagi kawan-kawan yang berminat nak saya set upkan account, duit-duit tuan, contohnya tuan-tuan nak simpan $100, nak simpan $2,000, hari tu kita baru settlekan customer punya account $2,000.
Dia simpan 2000 USD. Semua duit dia kita set upkan semua bagi akaun dia, dia beli akaun beli dekat Remitano semua. Lepas tu dia dapat tengok terus berapa jumlah kita beli melalui harga yang dekat Remitano, pasal bukan saya jual. Saya ambil upah set up RM50 sahaja bosku. Lepas tu tukar password. Ambil password password yang bagi saya tu tukar. Lepas tu akaun tu tuan punyalah. Sebab memang pun tuan-tuan yang menyimpan di sana. Saya hanya ambil upah set up sahaja RM50. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Happy mining, happy trading, happy investing.